Selamat datang saudara dan saudari dalam Kristus ke jalan salib kita pada hari ini. Kita memperingati mereka yang terkesan dengan wabah COVID-19. Marilah kita bersatu dalam doa untuk kesembuhan di seluruh dunia dan bagi mereka yang berada di barisan hadapan. Semoga mereka diberikan kekuatan fizikal, emosi dan kerohanian dalam melaksanakan tugasan yang digalas. Marilah kita sama-sama memikul salib kita dan ikutinya dengan taat setia. Yesusku, korbanku yang mulia. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus, Amin. marilah kita berdoa bersama. Ya Tuhan, dalam kami mengorak langkah melalui jalan salib pada hari ini, bantulah kami untuk mengingati semua orang yang setiap hari terpaksa memikul dan bergelut dengan salib mereka masing-masing. Kami mengucap syukur kepadamu sebagai pengikut misionaris. Engkau telah menjemput kami untuk memikul salib kami sendiri setiap hari dan mengikutimu. Bantulah kami juga untuk saling berjalan bersama sebagai sebuah gereja misionaris di dunia yang rapuh ini. Perhentian pertama, Yesus dihukum mati. Kami bersembah sujud kepadamu ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Yesaya bab 53 ayat 7 hingga 8. Dia diperlakukan dengan kasar, tetapi dia menanggungnya dengan sabar. Dia tidak membuka mulutnya seperti anak domba yang dibawa ke pembantaian, atau induk domba yang dicukur bulunya. Dia ditahan dan dihakimi, lalu digiring untuk dihukum mati. Sama-sama. Tuhan Yesus, Engkau dihukum mati kerana dosa-dosa kami. Kami persembahkan kepadamu mereka yang telah dituduh dan disabitkan oleh kerana jenayah, mereka yang berada di dalam penjara dan mereka yang menunggu untuk menjalani hukuman mati. Semoga kami semua mampu mengerjakan misi kami dengan memberi sokongan kepada mereka dan keluarga mereka di saat mereka memerlukan bantuan. Semoga pelayanan penjara kami berupaya menjadi ejen untuk menghulurkan belas kasihan dan penyembuhan bagi setiap daripada mereka. Demi sengsara Yesus yang penuh
pedih. Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Anak domba tak bersalah, ajar kami pun berpasrah. Taat pada Bapamu. Perhentian kedua. Yesus memikul salibnya. Kami bersembah sujud kepadamu, ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Markus bab 8 ayat 34. Jika seseorang hendak mengikut aku, dia mesti melupakan kepentingan sendiri, memikul salib, dan mengikut aku. Sama-sama. Tuhan Yesus, Engkau telah menderita akibat skandal salib untuk dosa-dosa kami. Kami berdoa untuk gereja di seluruh dunia. Semoga melalui pimpinan Paus Fransiskus, ia akan mengatasi segala penderaan yang dilakukan oleh golongan paderi dan segala skandal lain yang dilingkarinya. Dan semoga ia akan menjadi pewarta Injil yang layak. Kami berdoa agar semua mangsa serta penjenayah akan menerima penyembuhan, dan kami persembahkan kepadamu para paderi dan religius yang masih lagi setia kepada ikrar sumpah mereka. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Kayu salib Dia pikul, mari kita pun memikul salib kita di dunia. Perhentian ketiga. Yesus jatuh untuk pertama kalinya. kami bersembah sujud kepadamu, ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Mazmur bab 119 ayat 25. Aku terbaring di atas debu kerana kalah, pulihkanlah aku menurut janji-Mu. Sama-sama. Tuhan Yesus, kami persembahkan kepadamu mereka yang dalam komuniti kami yang telah tersesat dari ajaran-Mu, mereka yang mempersoalkan iman masing-masing, dan mereka yang telah kehilangan segala harapan dan hala tuju. Bawalah mereka kembali ke jalan-Mu, tunjukkan mereka cara-Mu, bantulah kami sebagai satu komuniti
untuk menjadi sumber sokongan dan bimbingan bagi mereka. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Tuhan Yesus tolong kami, bila kami jatuh lagi, karena salib yang berat. Perhentian keempat. Yesus berjumpa dengan ibunya. Kami bersembah sujud kepadamu, ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Yohanes bab 19 ayat 26 hingga 27. Yesus nampak ibunya dan pengikut yang dikasihinya berdiri dekat salib itu. Oleh itu, Yesus berkata kepada ibunya, "Puan, dia anak Puan." Kemudian Yesus berkata kepada pengikut itu, "Dia ibumu." Sejak itu, ibu Yesus tinggal di rumah pengikut itu. Sama-sama, Tuhan Yesus, kami persembahkan kepadamu ibu bapa kami semua. Bantulah mereka dalam mereka berusaha untuk mencontohi Bonda Maria, misionaris pertama Injilmu, melalui kesucian mereka, iman, kebijaksanaan, dan kebaikan mereka. Kami juga ingin serahkan kepadamu ibu bapa di kalangan kami yang sedang bergelut dengan tanggung jawab sebagai orang tua dan mereka yang tidak dapat mengandung. Semoga Maria, Bonda kita, mendoakan mereka. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. O Maria, Bonda Kudus, yang setia ikut Yesus, Kau teladan hidupku. Perhentian kelima. Yesus ditolong oleh Simon dari Kiren. Kami bersembah sujud kepadamu, ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Galatia bab 5 ayat 14. Segenap Taurat tersimpul dalam satu perintah ini. Kasihilah sesamamu manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Sama-sama, Tuhan Yesus,
Bahkan Engkau juga bergelut dengan berat salib. Negara tercinta kami, Malaysia, juga bergelut dalam iklim politik, ekonomi dan juga masalah sosial. Semoga tangan-Mu menjamah kami semua, justeru melindungi dan membimbing kami. Terutama sekali di tengah kancah pergolakan politik dan ketidaktentuan ini, agar kami dapat bekerja sama demi kebaikan bersama semua orang. Bantulah kami untuk menerima, memaaf dan menyayangi sesama walaupun ada perbezaan antara kami. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. apapun yang kau lakukan bagi para penderita, pada Tuhan berkenan. Perhentian ke-6. Veronica mengusap wajah Yesus. Kami bersembah sujud kepadamu ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Matius bab 25 ayat 37 hingga 40. Tetapi mereka yang melakukan kehendak Allah berkata, "Ya Tuhan, bilakah kami nampak Tuhan lapar, lalu memberi Tuhan makan, atau dahaga, lalu memberi Tuhan minum? Bilakah kami nampak Tuhan sebagai orang asing, lalu menyambut Tuhan ke dalam rumah kami? Atau melihat Tuhan tidak berpakaian, lalu memberi Tuhan pakaian? Bilakah kami nampak Tuhan sakit, lalu merawat Tuhan? Bilakah kami melawat Tuhan di penjara?" Raja itu akan berkata, "Ketahuilah, manakala kamu melakukan perkara itu untuk salah seorang daripada saudaraku, walaupun dia hina, kamu telah melakukannya kepadaku." Sama-sama, kami berdoa agar dalam kami menyempurnakan misi kami dapat memberi respon kepada panggilan Kristus untuk melaksanakan karya kerahiman sebagai satu umat di paroki dan secara peribadi. Kami berdoa terutamanya agar KED kami akan mengambil peranan sebagai missionaries untuk menjangkau kepada golongan kurang bernasib baik yang tinggal di kalangan kami. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Bila kita meringankan duka orang yang sengsara, Tuhan Allah berkenan. Perhentian ke-7. Yesus jatuh kedua kalinya.
Kami bersembah sujud kepadamu, ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Yesaya bab 53 ayat 4. Padahal penderitaan kitalah yang ditanggungnya, penyakit kitalah yang dideritanya. Sama-sama, Tuhan Yesus, kami persembahkan kepadamu para ahli keluarga kami yang bergelut dengan ketagihan media sosial, dada, arak, porno, seksual dan ketagihan lain-lain. Semoga mereka mempunyai ketabahan untuk bangun semula setiap kali selepas jatuh. Semoga kami berupaya menjadi pengaruh positif kepada mereka dan sentiasa bersedia untuk menghulurkan tangan dan memberi bantuan dan bukannya menghakimi mereka. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Bila mana kami goyah dan tercampak kerana salah, ya Tuhan tegakkanlah. Perhentian ke-8. Yesus bertemu para wanita Yerusalem. kami bersembah sujud kepadamu, ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Lukas bab 23 ayat 28. Yesus berpaling kepada mereka dan berkata, "Wanita-wanita Yerusalem, janganlah tangisi aku, tangisilah diri kamu sendiri dan anak-anak kamu." Sama-sama, Tuhan Yesus, disebabkan kecuaian dan sikap mementingkan diri kami telah menyebabkan bumi ini, yakni rumah kami bersama, mengalami kebinasaan alam sekitar yang dahsyat. Kami mengakui ianya adalah pemberian yang berharga dari Bapa dan kami ingin memberi komitmen untuk menjadi pelayannya. Bantulah kami untuk melenyapkan budaya membuang kami dengan lebih menumpukan kepada tabiat penggunaan kami dan bergiat aktif mengambil bahagian dalam pemulihannya sebagai warisan kepada anak-anak kami. Semoga kami memelihara rumah kami bersama dengan mereka yang berlainan kepercayaan dan budaya. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Dalam tobat yang sejati, kini akan kuratapi dosa dan pelanggaran.
Perhentian ke-9. Yesus jatuh ketiga kalinya. Kami bersembah sujud kepadamu ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Mazmur bab 22 ayat 15 hingga 16. Tenagaku hilang, hilang seperti air yang tumpah. Semua tulangku terkehel, hatiku meleleh seperti lilin. Kerongkongku kering seperti debu, dan lidahku melekat di lelangit. Engkau tinggalkan aku di atas debu, seperti orang yang sudah mati. Sama-sama, Tuhan Yesus, kami persembahkan kepadamu semua warga migran dan pelarian di negara kami dan di seluruh dunia. Kami mengakui bahawa kami telah gagal dalam cara kami melayan mereka. Berilah kami keberanian untuk berdiri bagi dan bersama mereka untuk melindungi hak mereka. Kami berdoa terutamanya bagi mereka yang bekerja dan hidup bersama kami. Semoga kami mengenali mereka sebagai manusia yang berharga bagimu dan sentiasa melayani mereka dengan penuh maruah, cinta kasih dan hormat. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Bila hatiku gelisah kerana dosa dan derita, tangan-Mu ulurkanlah. Perhentian ke-10. Pakaian Yesus ditanggalkan. kami bersembah sujud kepadamu ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Ayub bab 1 ayat 21. Aku dilahirkan tanpa apa-apa, dan aku akan mati tanpa apa-apa juga. Tuhan yang memberikan, dan sekarang Tuhan pula yang mengambil semula. Terpujilah namanya. Sama-sama, Tuhan Yesus, kami persembahkan kepadamu mereka yang telah dijatuhkan martabat mereka melalui pelacuran dan penderaan seksual. Kami juga persembahkan kepadamu mereka yang bergelut dengan pandangan masyarakat terhadap mereka, para lesbian, gay, bisexual dan golongan transgender. Kami panjatkan doa terutamanya bagi mereka yang kami kenali. Bantulah kami untuk menerima mereka seadanya secara ikhlas dan penuh cinta kasih. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Pakaian-Mu dibahari
Perhentian ke-11. Yesus dipaku di kayu salib. Kami bersembah sujud kepadamu ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib sucimu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Lukas bab 23 ayat 33 hingga 34. Apabila tiba di tempat yang disebut tengkorak, mereka menyalibkan Yesus dan kedua-dua orang penjahat itu, seorang di sebelah kanan Yesus dan seorang lagi di sebelah kirinya. Yesus berkata, "Ya Bapa, ampunilah mereka. Mereka tidak mengetahui apa yang dilakukan oleh mereka." Sama-sama, Tuhan Yesus, kami berdoa bagi semua keluarga dalam komuniti kami, mereka yang dipaku di kayu salib disebabkan keretakan diri, mereka yang bergelut disebabkan kematian, perceraian dan kecurangan, ibu bapa tunggal dan anak-anak mereka. Tidak lupa juga para keluarga yang anggotanya sakit atau diambang maut, dan mereka yang sakit mental. Kami persembahkan kepadamu mereka yang terpaksa berkorban demi untuk menjaga orang yang tersayang. Semoga kami dengan rela hati menghulurkan cinta kasih dan sokongan kami terhadap pengorbanan mereka. Demi kengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. dari salib kau melihat, tak terbilang yang mengumpat, berapakah yang taat. Perhentian ke-12. Yesus wafat di kayu salib. Kami bersembah sujud kepadamu ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib sucimu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Lukas bab 23 ayat 46. Lalu Yesus berseru dengan suara lantang, "Ya Bapa, aku serahkan diriku ke dalam tangan-Mu." Sama-sama, Tuhan Yesus, kami persembahkan kepadamu semua orang-orang sakit, terutama sekali mereka yang terjejas disebabkan krisis wabak COVID-19. Kami berdoa juga bagi mereka yang sudah sakit, mereka yang dalam pengasingan dan para pengamal perubatan, termasuk mereka yang membantu dalam hal-hal kesihatan dan sokongan. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia.
Perhentian ke-13. Jenazah Yesus diturunkan. Kami bersembah sujud kepadamu ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Mazmur 131 ayat 2. Sebaliknya, aku puas hati dan tenteram, seperti anak yang tenang di pangkuan ibunya. Demikianlah juga hatiku merasa tenang. Sama-sama. Ya Tuhan, kami persembahkan kepadamu mereka yang kami sayangi dan mereka yang di dalam komuniti kami yang memerlukan bantuan khas dan para penjaga mereka. Bantulah kami untuk mengenali bahawa mereka ini adalah anak-anak-Mu juga, yang dibentuk dari segi rupa dan kepribadian-Mu. Bantulah kami sebagai satu paroki, satu KED, satu keluarga, dan sebagai individu untuk menghulurkan persahabatan dan cinta kasih dalam menjangkau bantuan kepada mereka setiap waktu yang terluang. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Salib tanda kehinaan, jadi lambang kemenangan. Karena Tuhan telah menang. Perhentian ke-14. Jenazah Yesus dimakamkan. kami bersembah sujud kepadamu ya Kristus, serta memuji Engkau. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Petikan dari Matius bab 27 ayat 57 hingga 60. Pada waktu petang, seorang kaya dari Arimatia yang bernama Yusuf datang. Dia juga pengikut Yesus. Dia pergi kepada Pilatus dan meminta jenazah Yesus. Pilatus memberikan perintah supaya jenazah Yesus diserahkan kepadanya. Yusuf mengambil jenazah itu lalu membalutnya dengan kain linen baru. Dia meletakkan jenazah Yesus di dalam kubur miliknya sendiri yang baru dipahat di bukit batu. Kemudian Yusuf menggulingkan batu-batu besar untuk menutup pintu kubur itu, lalu dia pergi. Sama-sama. Tuhan Yesus, curahilah antara kami yang baru-baru ini telah kehilangan orang tersayang dengan pancaran kerahiman-Mu. Kami serahkan kepadamu setiap keluarga yang bergelut dengan masalah kewangan dan emosi akibat kematian, kanak-kanak yang kehilangan orang tua mereka, dan ibu bapa yang kehilangan anak mereka. Kami juga mengingati mereka yang telah meninggal dunia tanpa merasai cinta kasih dan keseorangan,
dan juga mereka yang rasa tidak lagi disayangi dan hidup keseorangan disebabkan kematian. Bantulah kami, ya Tuhan, untuk menggerakkan misi yang Engkau telah amanahkan kepada kami semua dengan memperlakukan sikap ingin membantu dan keprihatinan kami kepada setiap daripada mereka. Demi sengsara Yesus yang pedih, Kasihanilah kami dan seluruh dunia. Tuhan Yesus dimakamkan, masuk alam kematian, sampai bangkit mulia. Bagi permohonan doa Paus Fransiskus, marilah kita sama-sama berdoa Bapa kami, satu Salam Maria dan kemuliaan. Bapa kami yang ada di syurga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam syurga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam percobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan sewaktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa, Putra, dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala masa. Amin. Sama-sama kita berdoa. Bapa di syurga, Engkau mengutus kami dengan kegembiraan untuk menyembuh. Semoga kami dapat lebih mengenali secara mendalam akan kegembiraan Tuhan yang menjadi kekuatan kami. Walaupun dengan salib yang kami pikul, kami berupaya untuk terus maju ke hadapan dalam kekuatan dan sukacita-Mu, sambil menemani mereka yang juga turut bergelut dan dibebani oleh kedukaan. Semoga sentuhan Yesus yang menyembuhkan beserta kami secara spiritual, emosi, dan fisikal. Semoga pertemuan kami dengan yang lain juga akan memberi kesembuhan dan kesempurnaan dalam kami berkongsi sabda, cinta kasih, dan keterampilan. Perkukuhkanlah kami dengan Roh-Mu dan gunakanlah kami sebagai alat kegembiraan dan penyembuhan-Mu. Amin. Yesus, kami percaya kepadamu. Yesus, kami percaya kepadamu. Yesus, Raja Kerahiman, Kami percaya kepadamu. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin.